Nama saya Muhammad Samuel bin Hamzah dan saya hari ini akan tunjukkan satu resipi iaitu nasi ayam cendawan claypot. Jom saya tunjukkan bahan-bahan dia. Okey, so bahan-bahan yang kita gunakan adalah ayam yang dibuang kulit. Kita letak sos tiram, kecap pekat. Kita pakai minyak jagung, gula, garam, bawang, bawang putih, halia, serai, carrot, daun bawang dan juga cili kering dan juga sedikit air. Okey, untuk beras kita gunakan beras mati yang telah direndam selama 1 jam. Okey. So sementara tu kita potong. Lepas dah potong tu kita boleh tumis. Okey. Okey, sebelum tu lupa kita ada pakai cendawan shiitake okay, yang telah direndam 15 minit ke 20 minit lah. Okey, dan juga sebiji telur. Okey, so kita akan masak nasi dulu. Mula-mula masukkan beras, lepas tu masukkan sedikit air, masukkan sedikit sayur-sayuran, serai dan juga halia. Lepas tu biar dia tutup sampai dia kering. Lepas tu kita ambil satu pan, kita letak minyak jagung, tumis bawang sikit, bawang putih yang telah dipotong, cili kering, halia. Lepas tu cendawan shiitake sekali. Tumis. Lepas tu kita masukkan ayam yang telah dimarinate tadi. Kita masak sampai dia kering. Okey, tuang semua sos. Tambah sedikit air. Biar dia masak selokok dan biarkan sampai dia kering. Okey. Lepas tu campaklah daun bawang. So, ayam pun dah mula pekat. Okey, dia dah redus. Okey, biar dia kecil. Api masak api kecil. Okey, dia pun dah nak kering. Lagi 3 minit macam tu kita dah boleh masuk ayam eh. So, ayam pun dah pekat. Nasi kita pun dah naik cantik. Okay. Masukkan. So kat sini saya akan menggunakan telur, sebiji telur. Okay, tutup. Kita nak angkat tu, masukkan sedikit minyak bijan. Okay, kita dah siap untuk api. Masukkan daun bawang dan cili. So, sedia untuk dihidang.